Okey, korang pernah tak terfikir kenapa orang yang kerja dekat bangunan tu mereka suka letak simen dekat dabing besi? Kenapa kita tengok cermin mata tu boleh jadi hitam kalau kena cahaya matahari? Kenapa boboi api kalau campur boboi air boleh jadi frost fire? Sebenarnya tu semua ada nama dia, iaitu bahan komposit. Assalamualaikum, Anas di sini. Jadi Halos hari ni tengah rehat. Ya, dia tengah rehat. Tak dapat nak buat video game. Jadi Anas kat sini nak gantikan dia. Jadi hari ni kita nak berkongsilah sedikit tentang composite material ataupun dalam bahasa Melayu dia bahan komposit. Jadi apa benda ni sebenarnya? Ya kan? Jadi bahan komposit ni adalah satu bahan yang terbentuk apabila dua bahan yang berlainan, iaitu bahan matriks dan bahan pengukuhan yang memiliki kebolehan dan kekurangan bergabung membentuk satu bahan baharu. Dan bahan komposit ini sangat banyak digunakan dalam bidang-bidang pembangunan, perubatan dan sebagainya. Berikut merupakan contoh daripadanya. Nombor 1, konkrit diperkukuhkan. Siapa sangkai bahawa nombor 1 pada hari ini adalah konkrit diperkukuhkan? Jadi macam mana dia terbentuk? Well, konkrit diperkukuhkan terbentuk apabila dua bahan yang bukan homogen ataupun berlainan lah sebenarnya, iaitu konkrit yang memiliki kekuatan mampatan yang tinggi, kekuatan regangan yang rendah dan tahan kakisan bergabung dengan tertulang keluli atau jejaring dawai yang memiliki kekuatan regangan tinggi, mudah dan berkarat, lalu menghasilkanlah konkrit diperkukuhkan yang memiliki kekuatan mampatan yang sangat tinggi, kekuatan regangan yang tinggi dan tahan kakisan. Ya, konkrit diperkukuhkan. Tambah diperkukuhkan je kat belakang tu. Jadi apa fungsi dia? Sebenarnya konkrit diperkukuhkan ni banyak digunakan dalam sektor pembangunan. Sebagai contoh, masa nak buat jambatan, bangunan yang tinggi, rumah dan sebagainya. Nombor 2, kaca gentian. Cuba korang tengok helmet ni. Tengok. Kalau korang perasan dekat helmet ni, mana satu yang diperbuat daripada kaca gentian? Ini ke ini? Cuba ni je lah. Ni lah. Okey, jadi kaca gentian ni terbentuk apabila dua bahan yang berlainan, iaitu plastik dan gentian kaca. Iaitu plastik ni dia memiliki dia adalah sebuah bahan yang sangat tahan lasak tetapi memiliki kekuatan regangan yang rendah. Manakala gentian kaca ni pula dia memiliki sifat kekuatan regangan yang sangat tinggi tetapi memiliki kekondaksian haba dan elektrik yang rendah. Dan apabila dua bahan ini bergabung, mereka akan menghasilkan kaca gentian di mana memiliki kekuatan regangan yang tinggi, penebat haba dan elektrik, tahan kakisan dan juga tahan lasak. Selain daripada helmet ni, dia juga digunakan pada papan litar. Nombor 3, kaca fotokromik. Hai, saya cermin mata. Saya bulat, putih dan cantik. Tapi kalau kena cahaya matahari je, saya jadi hitam. Macam tu juga hati kita bila kita buat dosa. Gurau. Jadi cermin mata tu tadi sebenarnya bukanlah cermin mata biasa, bukan. Dia punya kanta tu dia diperbuat daripada kaca fotokromik. Let me explain. Jadi kaca fotokromik ni sebenarnya dia terbentuk apabila dua buah bahan iaitu kaca yang memiliki sifat yang dut sinar tetapi tak sensitif terhadap cahaya bergabung dengan argentum chlorida yang di mana dia adalah sensitif terhadap keamatan cahaya dan juga dia lut sinar jugalah kepada cahaya nampak. Bila dua bahan ni bergabung, dia akan menghasilkan kaca fotokromik di mana sifat dia adalah lut sinar, menyerap sinaran UV dan juga penyerapan sinaran UV ni bergantung kepada keamatan cahaya itu sendiri. Apa maksud dia? Maksudnya adalah semakin terang cahaya tu, semakin gelaplah cermin mata tu. Senang. Macam tu je dah. Jadi apa fungsi dia dan macam mana dia fungsi? Okey. Let me explain. Jadi kaca fotokromik ni kalau kena cahaya,
dia akan jadi gelap. Macam mana pula boleh jadi gelap? Sebab pada masa tu argentum atom, maksud saya adalah atom argentum terbentuk bila kena cahaya tu. Okey, macam saya cakap lah, kalau kena makin terang cahaya tu, dia akan menjadi makin gelap. Jadi bila dah keadaan malam, contoh macam dah waktu malam ke, kita masuk room bilik ke apa ke, dia akan jadi lutsina semula. Macam mana? Sebab ada bahan ketiga yang belum ditambahkan, iaitu kuprum klorida. Jadi kuprum klorida ni dia akan memakinkan semula kanta tersebutlah, cermin mata tu lah, supaya dia jadi lutsina balik. Dan kaca fotokromik ni dia taklah digunakan pada cermin mata saja, tak, dia juga digunakan pada tikap kereta, tikap bangunan dan juga kata kamera. So tu je lah daripada saya. Apa lagi yang korang fikirkan, tulis dekat bahagian komen. Jangan lupa nak like, share dan subscribe. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Jap, ada 2 bahan lagi lah yang belum ya. Okay. Pada hari ini saya akan membentang tentang gentian optik. Baiklah. Pertama sekali, gentian optik ini terdiri daripada 3 lapisan. Iaitu lapisan pertama yang merupakan bahagian teras yang terdiri daripada gentian kaca silika, iaitu bahan pengukuhan. Seterusnya, bahagian teras ini akan diseluti oleh lapisan kedua yang terdiri daripada salutan kaca atau plastik, iaitu bahan matriks. Seterusnya, lapisan ketiga pula diperbuat daripada plastik yang berminyak sebagai jaket pelindung, iaitu bahan matriks juga. Baiklah, sebagaimana kita lihat sekarang ini, yang pertama itu adalah plastik yang mempunyai kekuatan mapatan tinggi dan fleksibel. Yang kedua pula adalah kaca silika yang mempunyai kekuatan mapatan rendah. Apabila mereka digabungkan, akan menjadi gentian optik yang bersifat kekuatan mapatan yang tinggi dan fleksibel. Baiklah, gentian optik ni selalunya digunakan untuk menghantar maklumat dan data dalam bentuk cahaya. Cahaya yang bergerak melalui gentian optik, cahaya yang bergerak melalui gentian kaca, iaitu bahagian teras, secara satu siri petilan dalam yang penuh. Bahan teras dan bahan matriks mempunyai indeks biasan yang berlainan, bolehkannya membawa data dalam kapasiti yang banyak dan tidak terjejas oleh gangguan elektromagnet. Bahan komposit ini menggantikan wayar kuprum dalam kamera video dan menghubungkan komputer dalam Local Area Network dan LAN, dan iaitu rangkaian kawasan setempat. Contoh gentian optik, peralatan yang menggunakan konsep gentian optik adalah kekalan rangkaian komputer dan juga kamera video. Seterusnya kita akan bergerak kepada superconductor. Okay, baiklah. Superconductor seperti seramik, yttrium barium kuprum oksida (YbCO) merupakan bahan komposit yang memiliki sifat superconductivity selain alloy. Superconductor ini digunakan untuk membuat elektromagnet, iaitu magnet superconductor atau supermagnet, magnet superconductor ringan dan magnet superconductor ringan dan mempunyai daya magnet yang sangat kuat. Baiklah, magnet superconductor digunakan di dalam pemecut darah dan terlibat dalam peralatan mesin resonance magnet nucleus, Nuclear Magnetic Resonance (NMR), serta mesin Imaging Resonance Magnetic Resonance Imaging (MRI). Selanjutnya, superconductor ini digunakan dalam bidang perubatan, itu Imaging Resonance Magnetic MRI, untuk scan badan para sakit. Baiklah, kita akan bergerak alih kepada semaan kimia dia pula. Semaan kimia ni adalah yttrium 3 karbonat yang ditambah dengan barium karbonat dan kuprum 2 karbonat serta oksigen. Ini akan menghasilkan superconductor yang mempunyai sifat tiada rintangan elektrik pada suhu yang sangat tinggi. Baiklah, sekian.